Di Kedah, KKM melaporkan berlaku peningkatan kes yang melibatkan beberapa kluster di dalam komuniti. Sehubungan dengan itu, di atas penilaian risiko dan nasihat daripada KKM yang berdasarkan kepada peningkatan kes di negeri ini, kerajaan bersetuju untuk melaksanakan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, di seluruh negeri Kedah mulai 12.01 malam 22 Januari sehingga 4 Februari 2021. Menurut laporan SKM ataupun Suruhanjaya Syarikat Malaysia, sejak pelaksanaan PKP pada Mac 2020 sehingga Oktober 2020, sebanyak 13,445 syarikat telah tutup operasi. Tutup operasi bermakna ramai yang akan yang telah kehilangan pekerjaan. Jadi bila hilang pekerjaan di dalam keadaan seperti ini, maknanya rakyat semakin susah